Assalamualaikum, Bang. Abang tidur ya, Bang? Hai, Assalamualaikum, selamat petang. Hari ini 5 hari bulan 10 2019 pukul 7 petang. Aku baru saja melepasi highway pesisir pantai WCE Mengala ke Teluk Intan. Aku daripada Kuala Selangor pukul 6 petang tadi. Malam ni cadang nak cari laut di sekitar Pekan Teluk Intan. Dan besok pada 6 hari bulan 10 aku join event JJO, Jelajah Joran Old Timer, yang ke-37 tak silap aku siri dia. Okey, tahniah pengurusan JJO dan juga penyokong-penyokong iaitu pemancing-pemancing udang galah se-Malaysia. Okey. Aku tak keseorangan, aku ada bersama dengan Tam. Tam ni kalau kau tengok dalam FB, orang cakap kacukan Jepun. Nama FB dia Kazuko Narita. Dan juga seorang lagi Ujang Muhammad Nizam nama FB-nya. So kami lah bertiga bagi geng JT Aliote untuk event JJO pada siri yang ke-37 ini. Okey, apa-apa aku akan update kemudian aksi-aksi menarik malam ni. Kita tengok agak-agak kumpul tak kumpul. Dan yang paling penting besok lah, harap-harap ada manis-manis ada tak ada, yang penting kita gembira. Tapi kalau ada podium lagi kita gembira. Okey, apa-apa nanti kita jumpa lagi. Bye-bye. Tak sempat buka mata. Sana buka maka. Saya kemudian lah dengan Pak Din. Dia pun obat. Aku dah bilang dulu dia pelengkor pun dengan tu lah. Gambar dia dua. Saya pun pelengkor benda tu. Dia bayar dia. Sampai pukul 6. Esok kerja Pak. Hari tu cuti. Wakil ahli. Okey, 9 sampai 6 petang. Okey ada bantahan. Kalau ada seorang bantah je cancel. Ada bantahan. Abang Isa bantah awak. Dekat tangan. Ada bantah. Bantahan tak ada. Tujuh dia. Okey, close 9 pagi sampai pukul 6 petang. Itu dia. Event sudah pun bermula di Persatuan Pengai Melayu Daerah Hilir Perak. Jom kita turun. Ya, satu-satu sudah keluar.
Ingatlah Syed. Video dulu. Video on. Au. Hai, tersabar dah tu. Oh, tak sabar tu. Star dia. Okey, baik. Itu dia. Upacara pelepasan event JJO siri yang ke-37 6 hari bulan 10 2019. Okey, mudah-mudahan kita berrezeki. Okey, kita jumpa lagi. Adakah lesen pertama? Alhamdulillah. Lesen pertama tinggi. Bolehlah. Allahu Akbar. Ikan jelama. Oh, satunya macam makan juga. Macam udang. Oh, tu dia. Adakah podium? Adakah podium? Tak adalah, kecil dia. Alhamdulillah. Silang-silang kali.
Alhamdulillah. Dulu. Bergerak. Pom-pom tak selamat. Buat macam tak ada apa-apa lah. Buat cara menimbang baju merah. Wah, biar dia Sementara tu biji petik pun dah dapat dah jawapan dia. Kita cari pemenang saja sekejap lagi. Betul petik. Kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak menentu. Jika kau fikirkan kekalahan, kau hampiri kegagalan. Jika kau fikirkan kemenangan, kau hampiri kejayaan. Engkaulah apa kau fikirkan, terkandung dalam pemikiran. Berpikir boleh melakukan, pikirkan boleh. Percaya apa kau lakukan, tabah apa kau usahakan. Bertindak atas kemampuan, engkau boleh. Jika kau fikirkan kau boleh, kau hampir boleh melakukan. Jika kau fikirkan ragu-ragu, usahamu tidak menentu. Jika kau fikirkan kekalahan, kau hampiri kegagalan. Jika kau fikirkan kemenangan, kau hampiri kejayaan. Berpikir boleh melakukan,
kau hampiri kejayaan. Engkaulah apa kau fikirkan, terkandung dalam pemikiran. Berfikir boleh melakukan, fikirkan boleh. Percaya apa kau lakukan, tabah apa kau usahakan. Bertindak atas kemampuan, kau boleh. Kau boleh.